Bitte bien. Auch für alle. Boah. Ui, ne Kaul, Baka, ja? Na, fein. So, man, na. So, man, ja, genau, ich bin ja, komm. Lipat, dah mungut. Ini tegak kayu. Ini bakwaan pakai over. Bakwaan bagus ni. Oh. Oh my goodness! Ini satu buat bi, kuah sabi. Petul sosili ga. Ambil tu kayan. Ya. Ya, nak kau lihat kan dia pistol. Wah, yang tuan suruh slap. Lupa dia nanti. No, you idiot! No, My goodness, that is a weird moment. I don't need to eat the popcorn. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. I'm too cheap.